Pada September 2020, Malaysia mengumumkan persetujuan untuk menyertai inisiatif COVAX. COVAX merupakan sebuah badan antarabangsa yang diselia bersama untuk memantau pembuatan dan pengagihan vaksin COVID-19. Fasiliti COVAX dijangka dapat menyediakan bekalan vaksin untuk 10% populasi Malaysia. Mungkin ada yang tertanya, macam mana pula dengan 90% populasi yang lain? Ini sebenarnya termasuk dalam strategi perolehan dan edaran vaksin di Malaysia, dan strategi ini dipengaruhi oleh beberapa faktor. Pertama, jumlah penghasilan vaksin amat terhad untuk beberapa bulan pertama 2021 dan tidak dapat menampung semua jumlah penduduk dunia. Setakat awal Januari, cuma 7 jenama vaksin telah diluluskan untuk kegunaan. Faktor kedua, ujian vaksin belum lagi dijalankan untuk kanak-kanak. Setakat ini, pemberian vaksin terhad kepada yang berumur 16 tahun ke atas. Ada juga jenama vaksin yang meletakkan umur minima sebagai 18 tahun. Ketiga, disebabkan faktor pertama dan kedua, penghentian penyebaran COVID-19 perlu disandarkan kepada konsep imuniti kelompok atau herd immunity. Jangkitan hanya dapat dihentikan sekiranya majoriti populasi dunia sudah pun mempunyai imuniti sama ada melalui vaksin ataupun disebabkan sembuh dari jangkitan. Apabila kita sudah sampai ke satu tahap di mana kita mengikut formula iaitu 1-1/R0. Itulah formula yang diguna pakai untuk kita mendapatkan peratusan herd immunity ataupun imuniti kelompok. Akan ada mereka yang tidak akan dapat divaksinate sebab untuk makluman Yang Berhormat Pontian sebagai contoh sekarang ini, mana vaksin-vaksin yang dibangunkan untuk COVID-19, kebanyakan daripada vaksin ini belum lagi diuji kepada kanak-kanak di bawah usia 12 tahun. Jadi mereka sudah pasti tidak akan dapat menerima vaksin yang pertama pada tahun depan. Ya, jadi ini mungkin peratusan yang tidak akan menerima vaksin. Jadi kita akan tumpukan kepada golongan dewasa untuk kita mencapai tahap imuniti kelompok ataupun herd immunity yang saya maksudkan tadi. Apabila seseorang dijangkiti virus COVID-19, sistem imuniti badannya akan bertindak balas untuk menghasilkan antibodi secara semula jadi. Penghasilan antibodi yang mencukupi diharapkan dapat membantu mengembalikan kesihatan dalam beberapa hari. Antibodi yang terhasil akan menjadi pelindung dari jangkitan ulangan dan dalam situasi ini, pesakit itu dianggap sudah mempunyai imuniti. Namun, tidak semua berupaya menghasilkan antibodi yang mencukupi atau yang mampu bertahan. Bagi mereka yang berisiko tinggi, kekurangan antibodi boleh menyebabkan virus mengambil alih sel dalam badan dan menyebabkan maut. Dalam masyarakat umum, apabila imuniti dicapai pada had yang mencukupi, jangkitan akan dapat dikurangkan. Kadar imuniti akan dipercepatkan berlipat ganda dengan bantuan suntikan vaksin pada populasi yang selebihnya. Apabila sasaran dicapai, jangkitan akan dapat dihentikan dan tidak lagi membawa ancaman termasuk kepada yang belum divaksin. Jadi, dengan faktor-faktor ini, diputuskan bahawa bekalan vaksin untuk 70 hingga 80% dari populasi negara sudah memadai untuk jangka masa terdekat. Untuk memastikan jumlah ini dipenuhi, selain bekalan 10% dari COVAX, rundingan secara langsung dengan beberapa pengeluar vaksin juga dilakukan. Dan setakat ini, kontrak pembekalan vaksin di Malaysia telah pun dipersetujui bersama dua syarikat iaitu Pfizer dan AstraZeneca. Masing-masing setuju membekalkan vaksin untuk 3.2 juta dan 6.2 juta penduduk Malaysia. Rundingan bekalan vaksin selebihnya masih sedang dijalankan bersama dua syarikat dari China, Sinovac dan CanSino, dan juga satu syarikat Rusia iaitu Gamaleya untuk memastikan jumlah keperluan vaksin COVID-19 di Malaysia dapat dipenuhi. Perolehan vaksin dari beberapa sumber berlainan
merupakan langkah bukan saja digunakan oleh Malaysia tapi juga oleh semua negara lain. Malah, beberapa negara seperti Kanada dan Australia telah pun berjaya merunding mendapatkan bekalan yang melebihi populasi negara mereka. Sesetengah negara seperti Rusia, Amerika, Singapura, Britain, UAE dan Arab Saudi sudah pun memulakan program suntikan vaksin untuk barisan staf kesihatan dan pemimpin negara masing-masing. Di Indonesia, bekalan vaksin dari China telah sampai pada Disember 2020. Mereka akan memulakan program pemberian vaksin pada 14 Januari dan mensasarkan pemvaksinan untuk lebih 20 juta penduduk menjelang Mac 2021. Di Malaysia, bekalan vaksin pertama iaitu dari Pfizer dijangka tiba pada bulan Februari 2021. Sebelum vaksin boleh diedarkan ke masyarakat, ia kena mendapat kelulusan Agensi Pengawalan Farmasutikal Kebangsaan atau NPRA. Pengedaran vaksin kepada rakyat Malaysia adalah percuma dan akan dilakukan dalam 3 fasa. Pertama, melibatkan anggota frontliners iaitu petugas kesihatan, keselamatan dan immigration. Fasa kedua seterusnya akan dibuka kepada golongan berisiko tinggi seperti yang berumur lebih 70 tahun atau yang menghidap penyakit kronik. Akhirnya dalam fasa ketiga, pemberian vaksin akan dibuka kepada rakyat dewasa yang selebihnya. Dikatakan pengedaran vaksin akan dilakukan secara bergilir dari jemputan melalui aplikasi MySejahtera. Kita merancang untuk menjemput public menerima vaksin esok. Kita menggunakan MySejahtera. Kita nak enroll untuk melicinkan pelaksanaan. Jadi setelah menerima perawaan ni tadi, kita akan klien kita ataupun public ni tadi boleh membuat temu janji di manakah klinik yang mereka nak buat mengambil vaksinasi. Sama ada di klinik kita merancang sama ada vaksinasi ini boleh lakukan di klinik kesihatan secara berjadual dan dalam sesuatu tempat di mana sekiranya adalah lebih ekonomik untuk kami bergerak ke sesuatu lokasi, contohnya di satu pejabat yang agak besar, maka kami akan menghantar pasukan untuk memberi vaksinasi di sana. Diharapkan program pemvaksinan ini berjalan lancar dan dapat menghentikan penyebaran COVID-19 dalam beberapa bulan yang akan datang.